Okay, dia macam setengah, Ella ada buat cerita hantu Tamil juga tau. Jadi bila different religion, different area, different country, dia ada cara-cara berlainan. Contoh macam kalau di Malaysia atau drama cerita hantu, cerita hantu Malaysia, macam-macam kita akan baca doa dulu sebab sebenarnya dipermudahkan, tak ada gangguan dan etc. Macam kalau Tamil, mereka akan sebelum kami sampai dekat set, lokasi kami nak syuting tu, mereka akan hantar macam Tok Sami untuk buat upacara dekat sana. Macam bukan upacara menghalau hantu, dia macam upacara macam bless that place so dia tak kena kacau benda semua. Dan juga mereka akan pergi ke temple, menurut tu. Kalau macam lihat untuk jelmaan, iaitu cara orang di Jakarta, di Yogyakarta, mereka guna khidmat pawang. Ya, jadi pawang tu dia akan follow daripada hari pertama. Itu experience Ilya lah, daripada hari pertama sampai ke habis syuting. Untuk semua selamat. Watak yang saya nak jadi lelaki. Jadi lelaki? Kira lelaki-lelaki atau pelaki in a way macam tomboy? Dia teringin nak buat satu watak, alamak. Tak ingat nama cerita tu. Di mana, actually it's a Hindi movie, cerita Hindustan. Lakon dia is Rani Mukherjee. Dan cerita tu is something about macam dia perempuan tapi dia minat main bola sepak or rugby, I don't mistaken. Tapi sekolah tu atau permainan tu tidak dibenarkan perempuan main. Jadi dia sanggup mengubah diri dia jadi Sikh. Dia akan cuba masuk tim negara and all that. So tapi dia lelaki tu memang dia lelaki betul lah. Nobody know that dia perempuan sampai towards the end. So Ilya memang suka cerita tu naik beromo weh. Tiba-tiba. Ilya memang teringin, kalau tanya teringin sangat-sangat, the one and only watak yang di mana Ilya diubah menjadi lelaki. Hopefully yang bila script writer dah tengok video ni tu lumak buat. Inilah permintaan Raja Ilya, ingat cerita ni lagi. Satu untuk saya. Kalau korang suka tengok cerita hantu Indonesia, kalau korang suka tengok cerita Sunan Bolong ke, apa-apa cerita Indonesia lah yang seram, mesti suka tengok Jerman. Sebab Jerman ni Ilya kategorikan dalam cerita Indonesia. Cara cerita tu di shoot ataupun sinema fotografi dia semuanya memang nampak dan di shoot di Jakarta, di Yogyakarta sendiri. Kena tengok, langgan dekat Astropost eksklusif saluran 480. Murah je, tak mahal, 2 hari boleh tengok. Yang pasti seram, so stand by.